Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi semua. Baiklah, berjumpa lagi kita pada minggu ini untuk PDPR Pendidikan Muzik Tahun 4. Sepanjang PDPR ini, kita akan menggunakan modul Pendidikan Muzik Tahun 4. Jadi murid-murid, kita akan jawab modul ini bersama-sama setelah kita belajar dan ulang kaji secara online, iaitu PDPR dari rumah. Murid-murid dikendaki menjawab modul ini setelah saya minta untuk menjawab modul. So, modul-modul yang belum diarahkan, murid-murid tak perlu buat dulu. Okay, baiklah. Minggu lepas kita dah mengulang kaji untuk simbol-simbol muzik. Murid-murid boleh rujuk modul pada muka surat 1. Simbol-simbol muzik kita dah belajar minggu lepas. Jadi, untuk muka surat 2, murid-murid boleh jawab dulu. Dan seterusnya kita tengok muka surat 3 pada modul melukis clef treble. Okay, inilah cara-cara untuk melukis clef treble. Clef treble ni lah simbol muzik. Semua orang tahu clef treble ni bentuk dia macam ni. Inilah simbol muzik. Tapi macam mana cara untuk menulis dia? Okay, ini ialah tutorial cara kita menulis clef treble. Okay, murid-murid boleh lengkapkan muka surat 3 dan 2. Okay, baiklah murid-murid, jenis note dan tanda rehat. Okay, tengok muka surat 4, nilai note dan tanda rehat. Okay, note yang pertama kita ada semi-brief. Semi-brief nilai dia 4. Okay, tanda rehat dia tengok dan note dia. Okay, contoh dia. Okay, dalam satu bar yang mempunyai tanda masa 4-4, kita perlukan nilai 4 satu bar. Jadi semi-brief ni cukup sebiji je. Dah cukup dah 4. So, rehat dia pun nilai 4 tau. Jadi yang pertama saya baca contoh dia macam nak tepuk semi brief ni. Ta so 4 detik kan. Okay, contoh dia kat sini yang bar yang pertama ialah semi brief dan bar yang kedua ialah rehat semi brief. Okay, kita yang tepuk yang pertama saja. Ta. Okay, yang ni silent. Rehat tu maksud dia silent. Kita tak memainkan apa-apa. Okay, seterusnya yang kedua ialah minim. Kita tengok nilai note minim ialah 2 dan simbol dia dan tanda rehat dia. Okay, macam mana nak tepuk minim? Okay, minim 2 detik. Ta. Ta. Tu minim. Okay, tengok contoh kat sini. Ada minim, minim, tanda rehat minim dan minim. Jadi, ta. Ta. Sh. Sh. Ta. Okay, kita cuba tepuk. Ta. Ta. Sh. Sh. Ta. Okay, untuk tanda rehat ni maksudnya kita tak mainkan apa-apalah selama 2 detik sebab dia minim. Okay, seterusnya crochet. Crochet nilai 1 dan note dia dan tanda rehat dia. Kalau crochet, ta, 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 ta. Untuk rehat dia pula, sh, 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 sh. Okay, quaver pula 1/2. Quaver ni separuh daripada crochet. Kita tengok note dia dan tanda rehat dia. Sama juga. Okay, sekarang murid-murid kena lengkapkan latihan 1, iaitu melukis tanda rehat bagi note muzik. Okay, ni boleh salin je sebab kita nak tengok kedudukan dia. Okay, semi brief dan minim walaupun nampak macam sama bila dalam balut, tapi sebenarnya kedudukan dia berbeza. Okay, lengkapkan persoalan 4 latihan 1 dan latihan 2. Mengenal jenis note, tanda rehat dan nilai note masing-masing. Okay, ni boleh rujuk pada nilai note lah, persoalan 4. Okay, lengkapkan yang ni, nama note dan nilai note. Buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Behe belakang.